Subscribe! I'm going to go to the house. I'm going to go Okay. Black tent daddy. Sangat dalam tu temu tangguh lain tering tay kalau hantu me. Ani. Tiada apa itu. Kecik kita dah kandi rus tu sangat di. Ani sih. Kili sebab ane hangat temu tangguh me ba. Kalau aku tu belas rasa tahu. YouTuber macam tu seorang. Ani. Di cerai rus tahu. Ini labing saya dong, kau nak sih? Kusah boleh sah dia. Siapa yang dah? Mira. Siapa saya la so? Cuma. Malah labing kampu. Tapi ni yang lebih dry jila, kau lebih macam ni. Okay, kita pasai siapa ni? Siapa lagi? Momo chicken. Wajan salad, cewek salad. Cucumber salad. Paling sedih dia tu. Ikan siapa? Chicken siapa? Siapa? Chicken chili. Ada dua. Ale kau di leh sih jadi kumpul di sini kumpul di sini kumpul di sini. Hmm, sih sih fly ping. Di sini tuh betul lah ping. Bok fry, bok si, fry. Kita dapat next. Ini yang, ya aku tahu ni. So much coffee. Kamu game game ya? Kau dengan siapa ni? Lu nusut atau siapa dah? Siapa dah? Abi dah mau kunci dah. Kunci dah tu kau sah. Okay. So, what are you doing? Hunting?
just soda. The beef gravy and shapale, and here comes Adu. Bye-bye. Thank you, thank you. So, bye bye. Thank you for watching. Subscribe. Subscribe. Good night.